Tahu buka tak? Mestilah. Kita buka ke? Buka lah. Sini, pusing kat kita. Buku tu kena tunjuk tu yang utama tu. Yang pusing. Baik jatuh nanti. Tak apa. Ada tab pun sayang. Full tab tu ada kat ujung. Tak nak buka sayang. Simpan dulu tab tu. So nak tengok je lah. Boleh on ke? Boleh lah. Tapi tak penuh lah bateri-nya. Tak boleh on. Tekan je. Kecil lah. Kecil. Boleh. Sama saiz ni sayang. 6S lah. Yes, screen je besar. SMR. Tak bunyi Tak apa-apa. bunyi sayang. Hola. Setup, tahu tak setup? Hello. Lirik Swipe. ke atas untuk buka. Dia kata lirik English. Jen play US je. Malaysia. Aku nak Malaysia. Tak payah nak perasan. Sekarang ni kalau US ada apps yang boleh pakai, dia tak boleh pakai. Sama je Malaysia Tekanlah. Malaysia. Setting language. Quick start. Set up manually. Which one? Kita menyuli lah. Continue je. Choose network. Tengok phone tu. Start belum? It may take a few minutes. Sabar. Go lah. Tunjuk benda tu cepat. Sementara. Continue. Face ID. Nak set sekarang. Nantilah dulu. Sekarang je. Later sebab kita tengah rakam. How ni cancel. Back. Bawah tu boleh tadi. Yang tekan continue. Yelah dia suruh. Bawah tu nampak tu. Passcode. Apa ni? Don't ni. Yang don't transfer apps and data. Tekan Why? bawah sekali. You do you want to restore from your iPhone? Ayang dia nak kena scan tau kat phone ni. Tengah rakam je nak scan. Your Apple ID please. Masuk lah email kita. Hamizan.ramlan. Apa ni? Tekan je agree. Agree. Dia kena lebihkan aku kalau nampak benda ni semua. Lepas tu Tada. buat kuku. So dapat satu. Basic punya 5 watt adapter. Tak berapa nak laju lah ya. Satu ni. Dah tutup kotak tu. Masukkan balik dia punya tu. Memo semua. Designed by Apple in California. Serap letter. Dalam letter. Serap letter. Don't share? Share. Tak payah. Don't share. Continue. Dark. Biarkan. Apa nak dark? Kita suka. Tak payah biarkan. Light. Nak dark iPhone sendiri. Hello. Apa ni? Apa ni? Use. So, ambil gambar. Ni while using app. Our first picture.